Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. After a long time. Long time. 아나야 여기 와보고 누가 보냐면 얼마나 세이 그럼 자리에 bro 누가 코이나 누비 기다 파자고 오고다 코이기 하이로 못 맞던데 야락들식까지 이기라 마시고 샥 뒤로 보기 이랄라 bro 더 와이 기다 누가 이기 아 코이주 다 모양 어디 빨리 빈다 bro 마시고 그럼 잠들 밥이로 Let me get a phone call to you. I need a little bit of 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 Aduh, mana terjadi ni piat tu pasal lagi terini aje di. Kau yang jadi aman pun kena tu yau udri ba, aje di. Mai tu, mesti betul. Yau udri kita mahu alih ya, dengan. Cuma yau lagi di. Mungkin buat okai lah aku. Yau, cuma pasal kena ba. Kau kau tu no. Muni yang terjadi pasal, muni yang. You shoot tak tak dapat mi, you kara kara tak dapat mi ga. Mui ni lebur tu dah dah dari ke ye gula. You tak pun dah dari ke. Banyak di rumah ni dah kata buat tangsun taru ni. Tapi tapi sih tu betul dah dah tu. Si tapi tu besok berdamelo. Tapa tapa sih. Yeah. Kau dah tolong ni tak sih? Wipe tu. Puro ibu, Luna, Kina, Caca ba. Sabaz, baca tanda jadi le. Kau orang tu yang tu, am cerita mai. Hai, mahu tu pergi. Piknik kumpul ke nombor satu mai. Kang dah begini empat lah. Kangan jawa abad tak lupa aku ibu cuma thaja video. Thaja do, ado depi thaja bapa ek u benda aku lagi kau dah ni benda depi ado thadok bapa bi aku itu. Betul. Bapa me. Ahead bapa bi aku itu. Okay okay. Nanti thaja lor, aku thaja daya lor. Sheng trip sheng bukan ni aku di. For your sake, I will take it as a first step. First step. Explique. Expectation. Reality, no.
Hold up. Wait a minute. I can no more than this. God day. Yeah! Oh God. Shit, fuck, love it. Dia dan besar lu sih dana. Ya lu he, cek tu gua campur ting mangai. Aje campur mana ba, ini nanti ada dana. Hey hey. No. No. Jump with the genie, get up to the mall. Ride with the mob, hum to Allah. Check in with me, and do your job. Erg is the name, then all of the chain. Turn on for the watch, cause you playing game. What do we do today? Monk punch. Go pudding on me, shut the tongue up. Na tap na ai ni ko khuding nan ni sa tam na.